Hai kawan-kawan, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. Terima kasih. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat datang ke channel Kimi Mobs. Okey, hari ni kita buat satu lagi video. Saya berada di area Jalan Klang Lama. Saya nak tukar sport rim kereta saya. Ni rim lama. Okey. Maknanya saya trade in lah, trade in pada rim yang baru. Okey, jom kita pergi tengok rim-rim yang dia ada. So ini rim-rim yang kedai ni ada lah. Kedai dia kecil je, tak besar pun kedai dia, tapi harga yang dia tawarkan menarik minat saya untuk pergi kedai ni lah. Ni pun cantik juga. Ni pattern apa ni? Wet spot. Ni wet spot. Ni RE 11 eh? Oh, RE 30. Ni RE 30. Ni TE 37. Ni RPF 1. Hitam. Muka you tak nampak, you don't worry. Nampak tangan saja. So, satu lagi barang mau saya beritahu abang. Center cone. Center cone? Tengok dia ada nampak ruang. Oh. Kalau standard punya